Taib. Sebab nuzul ya. Sebab nuzul ayat yang tadi kita baca ini. Ibnu Abi Hatim rahimahullah, begitu juga Ibnu Jarir At-Tabari, Ibnu Ishaq dan Ibnu Al-Munzir, semoga Allah merahmati mereka semuanya, menyatakan bahawa surah Ali Imran ini mulai ayat yang pertama hinggalah lebih kurang ke ayat 80 ya. Lebih kurang lah sehingga ayat yang ke-80 itu. Ia diturunkan, diwahyukan Allah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam sempena kedatangan utusan Kristian dari Najran yang menghadap Rasul sallallahu alaihi wasallam. Okay. Ramai jumlah mereka ni. Dengan 60 kendaraan dipimpin oleh 14 orang tokoh besar orang-orang Kristian pada masa itu. Dan kemudian mereka setelah berjumpa dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam membantah Rasul tentang Isa putra Maryam. Berlakulah dialog dan discussion. Okay. Mereka bertanya, okay, siapa ayah Isa itu? Mereka kata man abuhu, siapa bapaknya? Lalu antara mereka ada yang menjawab, okay, kononnya Isa itu dia merupakan ibnu Maryam ilahun. Dia anak Maryam tapi dia Tuhan. Nah, itu pandangan mereka yang pertama. Kemudian yang keduanya, kenapa dia disebut Tuhan? Kerana dia kata Isa itu yuhyi wa yumit. Dia dapat menghidupkan dan juga mematikan. Dan ada satu mukjizat yang Allah bagi kepadanya. Dia orang yang mati dapat dihidupkan. Sebetulnya biiznillah, kalau begitu dia kata dia ilahun lah. Yang punya kuasa seperti itu hanyalah Tuhan. Kemudian mereka juga pada kesempatannya lain menjawab bahawa Isa itu ibnullah. Na'udzubillah, dia anak Tuhan, anak Allah. Kenapa? Sebab dia ada ibu, tak ada bapa. Ya, padahal selama ini kalau ada ibu mesti adalah bapa. Kerana dia ada ibu tanpa bapa, kalau begitu dia itu ibnullah, kata mereka. Na'udzubillah min dzalik. Kemudian mereka kata atau Isa ini thalithu thalathah, satu di antara tiga, konsep Trinity itulah. Satu di antara tiga itu, kata mereka. Thalithu thalatha. Kenapa? Kerana dia kalau berkata, dia itu qulna atau fa'alna, kami katakan, kami buat. Kalau dia seorang, tentu qultu atau fa'altu. Kalau seorang lah ya, qultu atau fa'altu. Kalau seorang. Ini kerana dia menggunakan nun yang menunjukkan jama'. Qulna berarti nahnu, kami. Qulna, kami kata. Fa'alna, kami buat. Nah, padahal dia seorang diri. Nah, jadi kalau begitu dia ini satu di antara tiga itu. Itulah yang kekeliruan mereka. Maka kemudian diturunkan, diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala surah Ali Imran ini dari mulai ayat pertama tadi hingga ayat yang ke-80 sebagai rad atau bantahan dari Allah Subhanahu wa taala atas dhalalah, kesesatan dan kecelaruan yakni fikiran mereka, dan mereka telah mengatakan iftira'an 'ala Allahil kadzib. Mereka telah buat tuduhan yang palsu dan dusta ke atas Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian memberikan komen ke atas pertanyaan-pertanyaan mereka itu. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, bukankah kamu sudah mengetahui bahawa kalau dia itu anak Tuhan, yang namanya anak itu pasti ada kesamaan dengan Tuhan, dengan bapaknya. Betul tak? Yang namanya anak mesti adalah iras-iras bapaknya. Okay? Pasti ada, baik itu warna kulitnya dan sebagainya lah. Pasti dia akan yushbihu abahu, menyerupai bapaknya. Bukankah seorang anak itu biasanya ada iras-iras bapaknya? Mereka kata, bala. Ya, memang benar seperti itu. Kemudian, bukankah kamu tahu bahawa Allah itu hayyun la yamut? Allah itu maha hidup dan tidak akan
mati. Sedangkan Isa itu dia akan mati. Sebab dia makhluk, setiap makhluk itu fana kan. Kullu man huwa 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram dalam surah 55. Ayat cari sendiri. Okey. Surah Ar-Rahman itu. Kullu man huwa 'alaiha fan, tiap-tiap yang hidup di atas muka bumi pasti akan fana, perish. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Sedangkan Isa dia mati. Bagaimana mungkin kamu sebut dia Tuhan sementara dia mati? Lalu kata Rasul lagi, bukankah kamu tahu bahwa Rabbuna, Rabb kita itu qayyimun, berdiri sendiri. Allah yang menjaga, mencipta, menjaga, memelihara, memberi rezeki makhluknya. Mereka kata bala. Lalu apakah Isa punya kuasa untuk itu? Apakah Isa, kalau kamu katakan dia sebagai Tuhan, apakah dia ada kuasa? Kuasa mencipta, mengatur dan memberi rezeki? Mereka kata tidak ada kuasa. So, kemudian kata Rasulullah SAW, kalau kamu sudah tahu semua sifat-sifat itu tidak ada pada Isa, bagaimana kamu memanggilnya dia sebagai Tuhan? Na'udzubillah min dzalik. Kemudian tahukah kamu bahawa Rabbuna Allah Subhanahu wa taala itu dia akan yusawwir. Dia akan membentuk makhluk yang diciptakannya melalui proses yang ditetapkan oleh Allah, daripada air mani menjadi alaqah, menjadi mudghah. Kemudian sempurnalah manusia. Bukankah Isa itu melalui proses seperti itu? Mereka kata iya. Dan bahkan Isa itu dilahirkan oleh ibunya. Dan masa lahir dia bayi. Kemudian dia beransur-ansur menjadi kanak-kanak, remaja dan dewasa. Bagaimana Tuhan punya sifat seperti itu? Bahkan Isa itu makan, minum dan bercakap. Apakah Tuhan Rabbuna itu makan dan minum? Mereka pun diam saja. Mereka kata iya, kalau Isa itu memang seperti itulah. Lalu bagaimana kamu boleh mendakwa dia sebagai Tuhan? Nah, okay. Maka akhirnya dalam dialog itu mereka pun terdiamlah. Kelu lidah mereka nak cakap.